Perbarisan Hari Kebangsaan tahun ini kembali diadakan di Padang setelah 4 tahun. Sangat istimewa. Kawasan bersejarah ini menyaksikan pelbagai peristiwa penting sejak Stamford Raffles menjejakkan kakinya di pulau ini. Inilah yang akan kami selongkar dalam edisi khas Detik selama 2 minggu sempena Hari Kebangsaan Singapura yang ke-58. Di sinilah pusat pentadbiran British ketika mereka menjajah Singapura. Di sebalik bangunan dan monumen yang mereka bina, banyak kisah-kisah menarik. Ayuh kita buka lipatan sejarah. Kampung Temenggung yang sudah pun wujud sejak sekitar 1812 atau 1818. Artinya sebelum Raffles tiba dan mempunyai kediaman Datuk Temenggung Daeng Ibrahim. Terdapat juga pemukiman orang laut di Singapura, di Sungai Singapura. Sebagai pengkaji sejarah bandar Singapura, Dr. Imran Tajuddin memberi perhatian kepada lapisan sejarah yang mendalam di daerah Civic ini. Ia termasuk mengkaji peradaban yang telah lama wujud di kawasan tengah kota. Tanjung Singapura di sekitar kawasan yang mempunyai pokok sekarang ini dahulu, dan di tanjung inilah terdapat dahulu batu bersurat Singapura itu yang mempunyai 33 baris ayat dan diperkirakan sekitar abad ke-14 ataupun lebih tua daripada itu. Sejarah ini dirakam oleh Raffles sewaktu tiba di Singapura dan banyak bukti lain yang ditemui di era moden. Dari segi pengkesahan atau pensejarahan kawasan Civic District yang terkait dengan kawasan dalam kota Singapura, pusat pemerintahan abad ke-14 ini, kerajaan Singapura kuno atau lama. Kemudian bahagian Padang yang ada disebut dalam beberapa sumber sebagai Padang Sena. Padang Sena ini kawasan pemerintahan juga di bahagian bawah. Kemudian ada yang dipanggil Parit Singapura dan tembok ataupun kota Singapura. Profesor John Mixit ialah pakar arkeologi terkemuka yang telah membuat beberapa penggalian penting di Singapura sejak tahun 80-an. Makmal ini menempatkan artifak yang dikumpulkan daripada pelbagai tempat dan dikaji. Untuk menjelaskan tentang penemuannya di pelbagai tapak penggalian, kami membawa beliau kembali ke daerah Civic. Prof, apa khabar Prof? Baik, terima kasih. Baik ya. Sudah bersedia kita ingin meneroka kawasan ini? Lebih dari bersedia. Baik, ayo. Mari. Jadi kita sudah pun sampai di Arts House. Gedung ini kami menemukan banyak sekali pecahan dari satu jenis botol yang dibuat di China yang dianggap dipakai untuk memiliki air raksa atau mercury. Air raksa itu sangat penting untuk pengolahan emas. Jadi ada 12 botol seperti itu yang masih utuh, belum pecah, tapi dibuang begitu saja di bawah Arts House waktu itu. Jadi kami berpendapat bahwa di sini mungkin ada tempat pengolahan emas untuk membuang benda yang bukan murni, bukan emas. Dan banyak sekali botol itu dibutuhkan untuk pengolahan emas itu. Baik Prof, kita di Padang ya. Tempat di mana perbarisan Hari Kebangsaan akan diadakan tahun ini. Dan ini juga adalah tempat di mana anda telah membuat kajian arkeologi ya.
Jadi bagaimanakah tempat ini berbeza daripada tempat-tempat di mana anda melakukan kajian arkeologi juga? Lapisan tanah dari abad 14 di sini memang jelas sekali, tapi hitam sekali juga. Hitam karena ada banyak arang. Dan lebih menarik lagi dari itu adalah lapisan di bawahnya. Di bawahnya ada lapisan putih, pasir yang paling putih. Salah satu bagian dari sejarah Melayu, di mana Sang Nila Utama sekarang berada di pantai utara Pulau Batam, dia memandang selepas Selat Singapura dan melihat pantai yang indah, permai, mengkilap karena mataharinya yang kena pasir yang putih. Jadi dia tertarik sekali pergi ke sana. Jadi dia bertanya kepada teman-temannya, apa nama pulau itu dengan pantai pasir putih itu? Katanya, ini tanah Temasek. Seterusnya, kami ronda pula ke tempat persinggahan terakhir iaitu bangunan Parlimen di Parliament Place. Baik Prof, sekarang kita berada di kawasan bangunan Parlimen ya, dan di sini juga terdapat beberapa artifak-artifak yang ditemui. Tapak ini merupakan yang pertama di luar Fort Canning yang digali di Singapura. Mungkin sekitar 10,000 orang yang duduk di sini pada abad 14. Ada keanekaragaman dari jenis-jenis kerajinan. Ada pengolahan logam, ada pengolahan kayu. Selain dari perdagangan dan pemerintahan. Jadi kita sekarang mulai mendapat satu gambaran mengenai kota wilayah-wilayah Melayu pada umumnya. Prof Miksik percaya kajian berterusan boleh memberi gambaran mengenai masyarakat Singapura yang lebih canggih sebelum penjajahan. Memang ada perbedaan antara masing-masing wilayah, Semenanjung, Sumatera, Jawa, Singapura. Tetapi kita sudah tahu bahwa Singapura bukan salah satu wakil dari satu jenis kota, bukan hanya satu kota sendiri, tapi ada kesamaan dengan berbagai kota yang lain. Penemuan sejarah menunjukkan Singapura sejak dahulu lagi mempunyai kaitan dengan perkembangan kota-kota lain di Nusantara ini. Sebenarnya cerita di Singapura tidak terikat kepada pembahagian ruang dan kaum yang ditunjukkan ataupun yang termaktub dalam Raffles Town Plan. Perkembangan yang benar-benar terjadi jauh lebih kompleks dan lebih menarik. Kita lihat hari ini kebanyakannya adalah bangunan kolonial kan di sekitar sini. Jadi yang menjadi cabaran ialah bagaimana untuk mengimbas kembali dan mewujudkan kesedaran tentang lapisan sejarah yang tidak lagi dapat dilihat. Dengan perkembangan pesat yang melanda kawasan sivik Singapura hari ini, nilai sejarahnya seakan tenggelam terselubung oleh bangunan-bangunan moden. Kawasan sivik hari ini disibukkan dengan kegiatan komersil. Melihat perairan dan muara Singapura ini mengingatkan kita tentang peranan orang laut yang dulu tinggal di Sungai Singapura. Apa yang saya dengar selalunya ialah cerita bagaimana kita bergerak di laut. Kita ada meeting, kita kat sana. Apa meeting macam berkenaan dengan Sate Club. Hanya mereka yang peka dan punya kaitan hidup dengan kawasan ini yang punya memori istimewa akan kawasan bersejarah Singapura ini. Perubahan pesat yang dilalui Singapura sejak 58 tahun juga telah merubah wajah kawasan sivik ini. Jika kita pandang ke laut, hampir tidak kenal rupa asli pesisir kota. Namun jika kita beralih pandangan ke darat, maka tersergam indah bangunan-bangunan bersejarah. Ia mengingatkan kita dari mana dan bagaimana kita membangun sebagai sebuah negara yang berdaulat. Bertenaga, indah dan tempat tumpuan ramai penduduk tempatan atau pengunjung. Sungai Singapura mengalir di daerah sivik
hingga bermuara ke laut, menjadi saksi kepada sejarah panjang negara ini. Daerah sekitar sungai ini dan beberapa pulau lain pernah didiami masyarakat pesisir, orang laut iaitu penduduk asli Singapura. Melihat perairan dan muara Singapura ini mengingatkan kita tentang peranan orang laut yang dulu tinggal di Sungai Singapura. Kini hanya keturunan orang laut yang tinggal di Singapura, antaranya Cik Asnida Daud. Apa yang saya dengar selalunya ialah cerita bagaimana kita bergerak di laut. Sebenarnya mereka memainkan peranan dan jasa yang sangat penting bagi perkapalan dan perdagangan di Singapura sampai ke tahun 1870-an sebenarnya. Mereka tetap menjadi bot penambang dan juga pemandu kapal masuk dan keluar perairan Singapura dan juga untuk awak-awak kapal datang ke darat dari perairan. Ibu Cik Asnida berasal dari suku Galang di Indonesia. Cerita-cerita mengenai orang laut sering didengar daripada anggota keluarganya yang lebih tua. Dari Kepulauan Riau dan mereka termasuk ke Singapura bersinggah dan sebagainya. Saya ingat semasa saya membesar pernah berjumpa dengan saudara mara saya di beberapa pelabuhan di Singapura dan kami juga akan kembali ke pulau-pulau ini. Keluarga beliau antara yang merasai kesannya bila dipindahkan dari Pulau Sudung ke Tanah Besar pada 1970-an disebabkan projek pembangunan. Sebagai anak keturunan orang-orang pulau ni, tentunya saya rapat dengan air. Semasa kecil sudah diperkenalkan dengan konsep tanah di Tanah Besar dan air ketika kembali ke pulau-pulau ni. Jadi memang secara natural ataupun secara alami sangat rapat, sangat tenang. Rasanya seperti kita ni rapat dengan jati diri kita tau. Kerana kita orang pulau Singapura. Cik Asnida kini giat mengetengahkan kisah-kisah orang laut. Satu cara untuk mengabadikan tempat asal nenek moyangnya yang sudah hilang dengan pembangunan. Sebab itu, saya terlibat sama dengan usaha-usaha seperti pejuang-pejuang warisan kita yang anak-anak muda. Mereka adalah generasi yang mula untuk mengembalikan. Mereka curious. Mereka rasa ingin tahu mereka ini, rasa celik dan cakna untuk dalam sejarah Singapura yang sebenarnya. Ini menjadikan saya turut teruja dan ingin sama bekerjasama. Memperjuangkan warisan, ini juga yang cuba dilakukan Encik Palil Juwahir atau lebih dikenali sebagai Saiful. Beliau ialah pemilik generasi kedua original Alhambra Sate Club di Padang yang sudah tinggal kenangan. Kini beliau membekalkan sate hasil air tangannya di sebuah gerai di Changi Village. Sate Club pernah menjadi tempat tumpuan ramai satu ketika dulu tetapi ditutup pada 1995. Di tempatnya sekarang, The Esplanade. Itu tempat kenangan saya meeting tu, tempat mountain yang air pancut tu lama. Orang tu air pancut lama okey. Itu kenangan kita waktu macam kita ada meeting, kita kat sana. Apa meeting macam berkenaan dengan Sate Club. Waktu itu saya memang officer in charge kat sana. Macam ada masalah dengan pelanggan dengan kedai, kita uruskan. Macam ada antara pegerai sama pegerai. Menyusur kembali tempat-tempat yang sering dijejakinya dahulu ialah anak saudaranya yang membantu beliau mengendalikan khidmat catering sate sekarang. Di kawasan Esplanade Park bertentangan Padang inilah Encik Palil dan rakan-rakan penjual sate yang lain sering berkumpul. Waktu dulu kat dekat Sate Club lah. Bangku kita bikin sendiri lah. Ada bangku plastik lah. Ada bangku kayu. Yang depan tu memang saya bikin bangku untuk panjang tu memang ada lah. Dengan pembangunan, warisan Sate Club di kawasan Padang tidak lagi kelihatan. Dengan lebih 20 gerai kesemuanya, ia pernah menjadi tempat untuk keluarga dan teman-teman berkumpul dan menikmati sate.
dengan penutupan Sate Club, Encik Saiful membuat beberapa percubaan untuk mengembalikan tarikan dan pesonanya. Malangnya, tuah tidak menyebelahinya. Usaha untuk menghidupkan semula Sate Club di bawah jembatan Esplanade gagal pada 2005. Teringat kisah-kisah lama tempat saya muda. Tolong mak uncle kat sini. Kenangan manis jugalah di sini. Pasal cuma yang satu, saya masih muda. Saya gain my experience with my uncle. In charge of all the staff. I'm the supervisor lah. Ada juga jalan-jalan sini ambil angin, tengok kenangan sampai nak keluar air mata pun ada tahu. Pasal apa ni, kenangan banyak kawan-kawan saya kalah. Perjuangan saya kalah lah. Kita kongsi 4 orang kan. Buat masa ini, Encik Palil mahu terus melestarikan makanan warisannya termasuk berkongsi ilmu pengetahuan dalam membuat sate meskipun impian untuk mewujudkan semula Sate Club tidak tercapai. Cita-cita kita untuk makanan yang betul-betul yang untuk Singapura punya inilah. Yang boleh dibanggakan sate kan. Dalam world sate tau. Nak banggakan dah tak ada tempat dia Sate Club lagi. Dah terkubur Sate Club. Nilai warisan pada sesuatu tempat tidak hanya terletak pada bangunan atau struktur yang masih wujud, tetapi juga kehidupan yang membentuknya di masa lampau. Sejarah ini semua sebenarnya ada di sekitar kawasan Padang ini. Tapi mungkin usaha untuk mengingatkan dan mengungkap kembali merupakan satu cabaran yang menarik untuk kita hadapi selanjutnya. Menjelang 9 Ogos, kawasan Sivik Singapura akan sekali lagi menjadi tumpuan dengan kembalinya perbarisan Hari Kebangsaan diadakan di sini. Ramai yang akan ke sini untuk meraikan ulang tahun negara. Luahan semangat cinta ke negara akan terasa di kawasan bersejarah ini. Mungkin ini juga masa terbaik untuk meraikan nilai sejarah yang memainkan peranan mencorak Singapura moden yang menjadi kebanggaan rakyat. The Fullerton Water Boat House ini pernah memainkan peranan penting untuk memantau kegiatan di pelabuhan Singapura serta membekalkan air minum untuk kapal-kapal yang berlabuh. Hari ini, The Fullerton Water Boat House menempatkan restoran-restoran mewah. Seorang anak watan Singapura mengurak langkah berani untuk membuka sebuah restoran di sini. Inilah cerminan semangat Singapura, semangat untuk meneroka dan mencuba sampai berjaya. Kalau saya tak buat sekarang, sampai bila sih? I'm gonna be stuck lah. Akan bekerja macam biasa je. It's time for me to cuba. Tak apa, gagal tak apa. Masuk 8 tahun. Malayan Council memiliki 5 cawangan. Dan tahun ni baru kita buka ni di cawangan ni di Fullerton Water Boat House. Nama saya Hafiz Al-Hatib, saya pemilik restoran The Malayan Council. Malayan Council ditubuhkan tahun 2015, masuk 8 tahun, memiliki 5 cawangan. Saya pakai bank loan for my first startup, so it's do or die lah. Jadi I just took the risk lah. Opening came when Fullerton Development invite us to this place to view lah whether we are interested or not. Jadi kita feel pun macam honoured lah kan. Diorang are looking for a halal establishment to actually run Fullerton project. Kita fikir macam mana, takut kan, the risk factor, the assessment, the SWOT analysis. So at the end of the day, saya cakap kata putus dengan tim saya, kita cubalah, insyaAllah. I know it's a big investment, tapi untuk kita plan ahead, city area macam supply and demand kurang. Rental is pretty high for this area. Dan I tell myself, kalau restoran yang bukan halal, dorang boleh survive, mungkin pasar alkohol dorang. Kemungkinan after work dorang enjoy, and profit margin kan senang kan kalau kita jual alkohol, tapi
Mungkin kalau Muslim restaurant a bit harder lah. A bit harder. So I tell myself, bagaimana saya cuba? Di sini kita punya landlord is under Fullerton Group. Okay, is under Fullerton Hotel, Waterboat sama Fullerton Bay kan. So I realise there's a lot of big company, multinational company around this area. So I can say that orang kita masih banyak. I can say dalam 70%. Lagi 30% saya bersyukur ada yang European, Chinese pun banyak, India pun banyak. There are some Indonesian, Brunei. So arwah mak saya dulu dia jualan nasi padang. Jadi ingatlah lagi saya masih kecil-kecil tolong potong tempe, gentel bergedil kan pagi-pagi pukul 5 pagi sebab orang semua macam pukul 6 dah start kan beli nasi padang kan. Saya ni suka makan, saya suka jumpa orang. I merasa satisfied tau bila we serve a group of family, especially the makcik ke pakcik ke. So bila diorang happy kan sebagai family, macam celebration ke, we make memories for them ke. I always feel the sense of satisfaction. Semua Malayan Council ada different menu, different concept, different design, different ambience. Jadi it's actually to welcome kita punya consumer hari itu tak nak terasa makan apa. So Fullerton Waterboat House pula kita trying to do slightly different. It's more 90% to buffet, international buffet setup with a twist of kita punya Melayu. And lagi 10% tetap ada a la carte. They really can spend. As long it's good service, good food, insyaAllah sih. You guys be surprised dengan kita punya spending power, especially from kita punya Muslim-Muslimah sih. So, saya bersyukurlah semua banyak yang support saya lah. Lagi-lagi bangsa kita. Because without them, saya tak boleh buat apa yang saya achieve sekarang pun. Dalam edisi khas kedua Hari Kebangsaan minggu depan, Detik mengajukan pertanyaan. Apakah yang membuat warga berbilang generasi bangga menjadi rakyat Singapura? Sampai berjumpa lagi, salam Kota Singa.